Hey guys, assalamualaikum. So guys, ini aku nak review satu produk Kapek Roll Perisa Durian daripada IKS Mark. Bau durian tu dah boleh bau dah. Belum buka lagi. Serius ah? Jom kita buka tak? Tengok guys. Oh, banyak ni. Ha. RM24. Gimana? Kedai Mesra Petronas. Jom kita try. Okey. Kita bau sikit. Bau dia tu makin menusuk-nusuk lah guys. Eh, lekat dah. Bismillahirrahmanirrahim. One more. Kuih Kapek Roll ni memang ada keistimewaan yang tersendiri. Apa keistimewaan dia? Rasa durian tu memang taklah terlalu manis sangat. Lepas tu dia punya roll ni rangup bila gigit tu kan. Memang sedap, terbaik lah. Bagus. Sambil-sambil nak TV, minum petang, mengadap jen nak balik rumah pun sesuai. Boleh kita layan makan ni. Lagi best. So guys, itu saja daripada aku untuk kali ini. Jangan lupa like, jangan lupa subscribe, jangan lupa share. Kita jumpa lagi guys. Assalamualaikum. Bye-bye.